Hai semua, pernah tak anda terfikir macam mana agaknya ciptaan-ciptaan hebat ni muncul? Adakah ia sekadar nasib, satu detik aha yang datang tiba-tiba ataupun ada corak tersembunyi di sebalik setiap inovasi? Jom kita bongkar satu kaedah yang sangat berkuasa. Ah, ini soalan paling penting kan? Kita selalu bayangkan pencipta ni macam seorang genius yang tiba-tiba dapat ilham dari langit. Tapi, apa kata kalau saya beritahu anda sebenarnya wujud satu set alatan, satu sistem yang boleh bantu sesiapa saja untuk selesaikan masalah dengan cara yang kreatif? Dan jawapannya ada pada satu perkataan ni. tries. Ini bukan sihir tau, ini sains. Seorang pencipta bernama Jenrich Altshuler dan pasukannya kaji beratus-ratus ribu paten semata-mata nak cari corak yang sama. Dan hasilnya, satu set prinsip universal untuk inovasi. Okey, jom kita bedah siasat sikit. Sebenarnya, Trisni ada 40 prinsip. Tapi hari ini, kita akan tengok 5 daripadanya. Untuk faham macam mana pendekatan berstruktur ni boleh tukar masalah yang nampak mustahil kepada satu penyelesaian yang huh, sangat elegan. Baiklah, prinsip pertama kita. Bahan berliang. Dengar macam span je kan? Tapi sebenarnya, ia lebih mendalam daripada itu. Ia adalah tentang menggunakan ruang dengan cara yang bijak. Jadi, apa maksudnya? Macam ni, kita boleh jadikan sesuatu tu berliang atau tambah lapisan berliang padanya. Atau, dan ini yang paling best, kita guna liang-liang yang dah sedia ada untuk masukkan fungsi baru. Ia pasal manfaatkan ruang kosong untuk tambah keupayaan baru. Contoh paling hebat, kereta hidrogen. Cabaran terbesar ialah macam mana nak simpan bahan api itu dengan selamat. Gas hidrogen ini sangat mudah meletup. Jadi, dengan menyimpannya dalam liang-liang kecil pada span logam, ia jadi jauh lebih stabil. Masalah besar diselesaikan dengan satu idea yang cemerlang guna prinsip keliangan. Seterusnya, kita ada prinsip 32, perubahan warna. Bunyi macam mudah, tapi percayalah, aplikasinya sangat-sangat hebat, terutamanya bila kita main dengan cahaya dan persepsi untuk capai sesuatu fungsi. Konsep dia senang je, sama ada kita ubah warna sesuatu benda tu atau kita ubah tahap lut sinarnya. Perubahan yang nampak kecil ni boleh jadi macam satu swiss, penunjuk atau alat untuk membuat sesuatu yang kompleks. Percaya tak, prinsip ni lah yang ada dalam telefon bimbit dan laptop anda sekarang. Chip komputer yang kecil tu dibuat guna proses ni. Dengan mengubah bahan lutsinar jadi legap guna cahaya, jurutera boleh ukir litar-litar yang sangat halus. Hebat kan? Okey, prinsip kita yang seterusnya, nombor 33, kehomogenan. Yang ni pula pasal keserasian, pasal menjadikan benda lebih ringkas dan serasi. Point utama dia macam ni, kalau anda risau dua bahan yang berbeza akan bertindak balas dan rosak, kenapa tak jadikan kedua-duanya daripada bahan yang sama je? Ini satu penyelesaian yang sangat bijak untuk elak masalah macam hakisan atau pencemaran. Sebagai contoh, bayangkan kita nak simpan satu bahan kimia yang sangat reaktif. Cara paling selamat, simpanlah dalam bekas yang diperbuat daripada bahan kimia yang sama tapi dalam bentuk pepejal. Dengan cara tu, dah tentu takkan ada tindak balas yang tak diingini. Keserasian yang sempurna. Prinsip yang ni memang dinamik sikit, membuang dan memulih ini semua pasal mencipta objek yang boleh ubah dirinya sendiri mengikut keadaan. Prinsip ni ada dua bahagian. Pertama, membuang. Fikirkan pasal kapsul ubat yang larut, ia hantar ubat ke dalam badan buat kerja dia, lepas tu hilang. Cedek kan? Bahagian kedua pula memulih. Contoh klasik, bilah yang boleh tajamkan diri sendiri, ia pulihkan fungsinya sambil ia bekerja. Kedua-duanya pasal rekaan pintar yang boleh menyesuaikan diri. Dan untuk prinsip terakhir kita hari ini, yang ini memang power. Prinsip 35, perubahan parameter. Ini pasal mengubah keadaan atau sifat asas sesuatu benda tu untuk selesaikan masalah. Prinsip ni sangat asas tapi sangat berkesan. Daripada kita terima je sesuatu bahan tu seadanya, kita tanya soalan. Apa jadi kalau kita jadikan ia cecair atau lebih pekat atau lebih panas? Dengan ubah parameter asas ni, kita boleh buka pintu kepada penyelesaian yang langsung tak terfikir sebelum ni. Ini contoh yang paling jelas sekali. Nak angkut gas kan leceh makan ruang yang banyak. Tapi bila kita sejukkan gas tu sampai jadi cecair, isi padunya jadi jauh-jauh lebih kecil. Malah seluruh industri gas asli cecair atau LNG tu wujud disebabkan prinsip mudah ni. Jadi, apa kesimpulan semua ni? Ini membawa kita ke bahagian terakhir. Triz ni bukan setakat koleksi helah yang menarik tau. Ia sebenarnya satu cara fikir yang baru. Dan jangan lupa 5 prinsip yang kita bincang tadi tu cuma secebis je. Ada 40 kesemuanya. Cuba bayangkan betapa luas dan kayanya sistem TRIZ ni untuk inovasi. Ha, ini mesej utamanya. TRIZ mengubah cara kita pandang masalah. Ia ajar kita untuk jangan mudah terima kompromi. Daripada kita fikir macam mana nak seimbangkan antara kekuatan dan berat, kita tanya macam mana nak jadikan ia lebih kuat dan lebih ringan. Ia tukar masalah jadi satu teka-teki yang menunggu untuk diselesaikan dengan bijak. Jadi, saya nak tinggalkan anda dengan satu soalan. Dengan hanya lima prinsip ni dalam kepala anda, cuba lihat sekeliling. Produk yang anda guna hari-hari, cabaran dekat tempat kerja, adakah anda mula nampak penyelesaian yang selama ni tersembunyi depan mata? Fikir-fikirkan.